Tembelakan perkembangan tempatan dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan isteri bekas Perdana Menteri Malaysia Datin Seri Rosmah Mansor berhubung siasatan pengubahan wang haram. Menurut kenyataan SPRM, penahanan itu dibuat pada jam 3.20 petang di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya selepas mendapat izin mendakwa daripada Pejabat Peguam Negara. Susulan itu, Rosmah akan menghadapi beberapa pertuduhan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Rosmah akan dibawa ke Mahkamah Session Kuala Lumpur pada 4 Oktober 2018 jam 8 pagi untuk pertuduhan tersebut.